Okay, so hari ni nak ajar tentang cara dilute Amway Dish Drop kepada best friend dia ni. So, kalau first time beli dish drop, kena beli botol dilution ni sekali ya. Squeeze bottle ni. So, cara nak dilute dia, dia ada nisbah 1 hingga 1 hingga 1 nisbah 8. So, lagi kecil nisbah dia, lagi pekat lah sabun tu. So, kebanyakan orang biasanya dia akan guna 1 nisbah 5 hingga 1 nisbah 8 saja. So, permulaan, mula-mula kita buka dulu pelutup dia ni. Kita masukkan air. So, sekarang Syah akan bancuh 1 nisbah 5 eh. So, air. Yang biasa orang guna nisbah apa? Ya, 1 nisbah 5 hingga 1 nisbah 8. Okay. So, permulaan kita masukkan air paip. Bukan air spring eh. Air paip sampai sini. Sebab dia cuci pinggan je. Tak payahlah guna air spring. Okay, masuk air putih dulu tau. Jangan masuk sabun. Kalau masuk tak nanti. Masuk air paip dulu. Masuk air paip dulu. Kalau tak nanti berbuih nanti. Okay, so air tu tengok eh. You all tengok. Kalau kamera boleh zoom. Sila zoom. Okay. So, takat garisan 1 nisbah 5 tu je. Nampak tak? Okay, 1 nisbah 5 tu je. Okay, lepas tu kita ambil dish drop ni. Yang ni concentrated. So, sebab tu concentrated kita kena dilute ya. Okay, so kita tuang dia punya sabun ni sampailah garisan dia. So, you all tengok eh. Nampak tak dia pekat? So, nampak tak air dia naik? Macam tu. 1 nisbah 8. 1 nisbah 5. Tertumpuk pula. 1 nisbah 5. Okay, so bila macam ni, kita tutup. Okay, so yang ini kita goncanglah sikit bagi dia mesra. Lepas tu terus guna dekat pinggan je lah. Okay, so yang ini ada dua cara. Satu, you boleh guna direct kepada span. Lagi satu, you ambil satu bekas. Contoh kita Satu nisbah 5, 1 nisbah 8. Nampak memang cair. Tapi sebenarnya buih dia banyak dan dia efektif. Okay, contoh eh. Ini ada span, yang ini ada air lah. Okay, so dekat sini. Okay, ni bekas bancuhan lain kan? Okay, ni yang dah dilute. You letak je atas span boleh atau you letak dalam air pun boleh. Terpulang lah. Okay, so you open okay. Sikit je. Tengok ni. Sebab banyak lah dia. Memang banyak. Bau pun wangi dan dia lembut pada tangan. Tengok ni ha. Dia Syah tuang sikit je. Nampak? Okay. So yang ini boleh guna So boleh guna untuk cuci pinggan dengan Buah, sayur pun boleh. So macam itulah cara dilute botol dilution. Buah, sayur, mi kuning. Kalau mi kuning tak ada ni. Apa? Rendam kasi segar macam ni. Okay, so untuk pengetahuan, Syah punya dish drop ni daripada bulan 5 lagi Syah dah pakai. Wow. Daripada bulan 15 bulan 5 2017 masih banyak lagi. Setengah pun tak sampai lagi ni. Okay, bukan kata tak cuci pinggan hari-hari. Okay, so itu sahaja. So you all boleh forward lah video ni pada kawan-kawan yang first time guna dish drop. Okay, itu sahaja. Tengok buih dia. Banyak. Okay. Bye. Bye.